Okay guys, so kembali lagi ke dalam channel aku, channel Prof MJ. Okay, so sebelum kita lanjutkan kepada videonya, saya ada sedikit penerangan. Okay, untuk hero badan ni dia memang sangat memerlukan attack speed. So sebab dia banyak menggunakan basic attack. Okay, so dekat sini saya memakai Demon Hunter Sword. Seterusnya saya akan pakai adalah Selector Phantom. Okay, kenapa saya tak pakai Shadow Staff ni, Sword of the Addition ni? Kenapa saya tak pakai benda ni? Okay, sebab first yang pertama sekali, hero badan ni, kalau korang nak beli benda ni, so benda ni korang kena kumpul sampai 1,000. Jadi merugikan masa. Dekat situ korang dah boleh beli macam-macam daripada korang nak beli kumpul satu item ni. Okay, so lebih baik korang beli Selector Phantom. Dalam Selector Phantom juga ada crit. Okay, crit ni dia sangat tinggi untuk badan kerana damage basic attack dia 300, crit dia boleh mencecah 900. So dekat sini saya pakai Selector Phantom. Seterusnya saya akan pakai YX dan Blade of the Dispel. Yang last kali saya pakai adalah Quick Rise. Okay, so kalau ada hero yang macam cyber apa, korang boleh pakai dekat sini anti Quick Rise. Kalau ada hero Harley, so korang boleh tukarlah, letakkanlah Harley, kau pakai Radiation Armor dan Athena Shield untuk Idura. Okay, so dekat sini aku sarankan korang pakai item yang defend punya. Okay, sekiranya late game. Okay, late game. So kalau late game punya, kasut dekat depan ni korang boleh tukarkan kepada kasut tank. Tak kisahlah kasut Togu Boat ataupun Warrior Boat. So korang boleh tukarkan kasut tu kepada kasut tank. Okay, sekiranya late game. Okay, so lanjutkan kepada videonya.